Nanti saya burn, you buang. Buang? Haa, sebab. Tiga? Haa, sebab panjang. Satu lah. Nanti sikit lah, dulu pun. Tapi dulu panjang. Dulu panjang lah. Haa. So, ni dah dulu ada panjang ni, saya rasa saya kasih gunting pendek. Sekarang panjang sudah kan? Soal lama dia kan? Dulu saya gunting macam rasa satu. Sekarang amat panjang sikit lah. Dulu satu lah you buat? Tak boleh buat lah. Betul tak? I lupa lah. Well, saya rasa saya gunting sangat. Sebab I nak sikat macam ni lah. Ya, tapi awak nak ini macam. Ini macam saya pun kasih panjang sikit. No tak? Tak boleh pendek. Tengok awak sendiri lah. Kalau awak mau pendek, kasih pendek dah. Pendek sikit lah. Pendek lah, satu lah. Lipis sikit lah. Pendek lah. Terima kasih, thank you. Boleh lah, ni macam lah. Boleh. I punya kad dah ada 5 chop. Eh, 5 ke 7? Hilang. Kad hepo. Oh, tak tahu. Sudah ada 7 chop. Sudah lama lah. Ya lho. Saya ingat awak cakap sama cerita tu. Biar rambut tebal kan? Jangan bawa hilang, potong lah guys. Jadi, terima kasih Kak Benny. Botakkan bang. Botak 30 lain baru botak. Okay, tapi janganlah. Belah ni memang 30. Wah, ni memanglah saya tak nak botak. Sebab saya tak nak botak. Sudah panci gimana bang? Sudah, kita rehat panci guys. Kita rehat jualan panci guys. Nana Nika, terima kasih sayang.
Pagi kaca dah tutup. Dah tutup kan. Ayo guys, bisnis pula. Model rambut apa bang? Model rambutnya Nuwud. Model Nuwud. Mami, thank you. Kak Winnie, terima kasih. Kak Ina, thank you. Tak aku senang gabung, mantap aku senang. Safety, thank you. Masih kari. Muda Izzat. Bunda Izzat, tahu. Tadi ni macam tu. Tapi saya kasih tengok dia, dia ini macam ni ah. Itu panjang oh. Haa, panjang. Sekarang awak mau pendek. Saya mau cakap pendek sedikit lah. Pendek sedikit lah. Tambah pendek sangat kan. Haa. Macam ni. Mana yang tunjuk tadi? Tadi itu. Tadi itu macam panjang oh. Dia dia sikat ini macam sini patin. Tapi sini panjang ni lah. Panjang ke? Haa. Mana? Nanti saya cakap itu saiban dia panjang mengan. Ha. Ah, itu gambar. Itu panjang sikit. Sebab dia pating dia pating di ketujuh. Oh. Dia panjang memang. Ah, ini ya. Ah. Oh, ini panjang. Panjang kan? Eh? Ya lah, nanti awak sikit macam ah. Saya tak panjang, panjang. Oh. You buat macam dia, ni. Dia punya tepi tengok dia pun sampai eyebrow kan. Ha. Ah. Okey, you buat macam tu tapi you pendek sikit.
Channel Bulanganan ni. Kak Mia, terima kasih. Kak Anggu, thank you. Bunda Asti rindu. Guys, thank you supportnya. Saya kan dah lama tak nampak baby lain tau. Lama tak nampak baby lain. Saya kan cuti live semalam. Hello, hi. Malah kan saya cuti lah. Bukan Kak Cidro. Bukan Mami. Yang kau bangga salam. Tutup.
知道等一下来找那个。Macam umur 27 lah kalau Oh, yang 24 eh. Jangan yang 27 kan. Kau boleh boleh. Kan, Ella. Ketawa Ella. Okay. Ui, Karaisa, terima kasih subscribe. Memang ada member ah. Okay, sama. Macam bocik 17 lah. 17 tak boleh lah. 18. Kita bagi lain guys. Karaisa dah ni. Subscribe. Bunda Aizat. Oi, Bunda, lama tak nampak Bunda. Hari itulah Bunda. Bunda free tak hari ni, Bunda Aizat? Bunda Aizat free tak hari ni? Mau pergi mana? Makan, Bunda Aizat. Thank you, Ma. Saya nak teriak tapi tak boleh kan nanti Abang ini kaget. Kaget dia kalau aku teriak. Masih, Ma. Thank you, Ma. Berkat kamu, Ma. Guys, cakap dengan Kai Hafiz tengah gunting rambut. Cakap dengan, tolong masuk room Kai tak? Cakap dengan dia Hafiz tengah gunting rambut. Masuk? Tak. Oh, tak. Kain. Tukar kain. Mantap. Guys, cakap dengan Kai Hafiz tengah ni eh. Kai Hafiz rambut cakap dengan dia. Macam ni ingat Hafiz tak accept ni. Hei, Zuzia. Oh, ni page ni. Gua dah tutup asal ramai event ni. Selamat guys, wishlist tak komplit ke? Semalam dah cuti, 2 hari dah cuti. Ganting je. Kak Ciro. Memang ganteng Kak Ciro. Anak siapa ini? Anak merpati. Kau bulannya abang, thank you. Asyik, thank you. Anak merpati mestilah ganteng-ganteng, cuy. Cuy. Anak merpati mestilah ganteng-ganteng, cuy. Agak biasa je. Hey, Kak Benny. Thank you, sayang. Kak Nia. Masuk mulut punya rambut. Sedap juga rambut Hafiz ni. Rambut Hafiz rasa vanilla. Kak Nia, thank you.
Bulannya abang, thank you. Katanya, oi. Rambut rasa vanila. Aku nak beli vanila frappuccino lah, tapi boleh ke? Tapi boleh ke? Hola, hola, Ain. Ani, thank you. Tak boleh bising lah, guys. Ini tempat orang. Ini seluruh orang kan, tak boleh bising kat sini. Hai, Boncil, hai. Kak Wina, thank you, sayang. Eh, ibu bersih. Kak Wina. Eh, banyaknya Kak Wina. Kak Wina. Kak Dewi, Kak Wina, terima kasih. Siapa lidahnya bisa bikin macam ni? Sebab tak ramai orang boleh buat lidah macam ni. Atau betul balik kan? Aku bisa. Terbalik kan? Eh? Bisa. Oh, kamu bukan manusia kalau bisa. Kamu alien. Kalau bisa tu kamu alien. Ya. Aku tak bisa. Kamu manusia. Mama, aku rindu. Eh, apa Habib? Habib Mama rindu. Rindu juga. Kalau istri tu kan sedih kau. Kamu boleh tak? Saya contoh. Saya contoh. Saya contoh. Saya contohin. Saya bukan alien. Saya contohin. Yang buat itu alien. Saya contohin. Tidak mungkin saya alien. Saya bisa. Bunda, terima kasih. Bunda cantik, thank you. Bunda, terima kasih. Tambah ganteng lu. Belum siap. Apa yang ganteng belum siap? Alien pun alien lah. Kamu buat saya putar-putar lidah ni. Lidah saya pendek. Macam tu je. Kalau teman aku sama sini. Ni. Habis pendek. Ya. Ha. Cakap R. Tapi saya boleh cakap R. R biasa. Saya tak ada pelat. Tapi lidah saya pendek. Habis sini je. Habis saya boleh cakap R. R biasa. Ya Allah, jadi ikutin. Kenapa jadi ikutan melidah? Hari masih cuti ke? Cuti. Sama bang, aku boleh dah pendek. Ha. Tapi saya boleh sebut R. R biasa. Okay guys, terima kasih Kak TQ yang bagi wishlist Afi. Belum set lagi eh. Okay, Kak. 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 Okay, Thank you.
Sejuk eh? Sejuk kan? Dah 13 tadi, let's go kan wishlist. Penuh kan guys? Sebelum masuk wishlist baru nanti. Bunda thank you. Kalau pencil, rasa. Rasa, dia gelap pun dia gelap lah. Gi baru saya cantik eh. Gi apa? Saya tak pernah nampak gi baru. Dekat Hafiz ada gi baru. Nak tengok gi baru boleh? Ada gi baru boleh? Memang bisa rasa-rasa. Wih, cantik! Ke safety! Eh, sumpah cantik! Mau itu! Eh, mau itu! Mau give itu! Api tak ada, api tak ada wishlist. Wih, cantik! Bebennya itu! Bebennya lucu kali, guys! Sumpah lucu, wow. Kau lihatin lagi. Give apa lagi yang baru? Saya tak tahu. Di Hafiz tak ada. Hafiz tak ambil lagi. Dia belum habis TikTok. Belum nampak lagi. Kodi guys. Bukan kodi. Kodi. Saya tidak kodi. Dengan lihat yang pakai sepeda, pakai sepeda. Siapa naik sepeda? Ada yang naik sepeda tu. Ada yang naik sepeda tu. Ibu dia cantik ni. Itu berapa guys? Itu berapa bud? Itu berapa? Harganya berapa itu? Tak tak, yang tadi, yang bear tu. Yang bear tu harganya berapa? Oh, 500. Mahal juga ya. Tapi lucu gifnya gede. Lucu. Yang pakai sepeda 5K. Oh, itu harapan lah nak dapat. Harapan membara lah guys. Mahalnya 5,000. Habis wishlist sampai yang 200 pun tak complete lagi. Apa lagi yang kenapa April lagi satu dah tutup pun? Mana? Yang di sana. Ha? Itu kedai dia sebab saya buat kita. Oh. Oh tu you punya franchise lah. Dia dia sewa sama itu apa? Itu apa? DIY ya. Ah. Tapi you di company sama lah. Sini. Ha. Lain. Sama ni sama nak. Oh. Thank you.
rasa dia kutub menang eh. Kenapa pun ada orang invite lagi eh. Belum kali dah ganti. Eh, Adi. Dik, datang abang pergi JB, Dik. 29, 28 ke 29. Dik, pergi makan, Dik. Datang abang pergi JB, Dik. Tabuk lagi banyak poin guys. Gelang-gelang dengan tabuk. Bien mieux qu'être mal accompagné. Ah ouais, où est ton papa?
Eh, orang dah
tutup undangan, dia invite. Invite. Sekarang tu, artis kulit putih ni. No, belum beli. Oh, boleh? Oh, tak keringkan eh? You tak ada pakai steam tu? Aku boleh. Yang tu tak ada pakai dah? Mana? Mesin-mesin. Boleh, mau pakai ni. Oh. Mau pakai tak? Boleh? Nggak ada nak pakai mesin. Dalam mesin tu panas. Terbakar kulit air isi putih. Tiba. You guys. Selal lah warna putih. Apa tak nampak komik? Tak nampak komik kah? Muka warna putih lah kah? Warna gelap, warna gelap. Takkan aku nak dye warna putih. Takkan lah kah. Tak mungkin.